Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam bulan baru. Salam satu Malaysia. Dan semoga pada hari yang ceria ini kita berada dalam suasana yang penuh motivasi untuk menggerakkan lagi gerak kerja kita di UTM ini. Saya sungguh bertuah pada hari ini sebab saya satu hari ke depan 8 hari bulan Februari. Um, ada sebabnya, sebab saya ada banyak um, jam yang saya berjalan. Bila saya travel ke luar negeri, saya selalunya bawa jam-jam tertentu. Jadi ketika saya buat slide ini, jam saya itu ialah jam yang saya bawa pulang daripada Libya. Jadi ini jam Libya lah ni, ya. 8 hari bulan Februari. Uh, pada pagi yang berbahagia ini, kita akan membincangkan sedikit sebanyak tentang penditilan kepada buku yang ataupun perutusan tahun baru. Apa yang akan saya buat selama 3 bu 2, uh, bulan Februari, Mac dan April, kita akan ambil topik-topik yang khusus dalam buku tersebut untuk saya bincangkan dan gerak kerja yang perlu kita adakan. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang meluangkan masa pada pagi ini hadir bersama dan saya fikir ini adalah satu uh, tradisi yang perlu kita gerakkan selalu. Banyak organisasi komplain sebab mereka tak mendengar sendiri daripada CEO. Daripada Night Chancellor mereka. Sebab apabila Night Chancellor memberi ucapan khusus kepada kumpulan tertentu. Katalah sebagai contoh untuk memberi ucapan dalam satu persidangan. Jadi orang yang hadir persidangan itu sahaja yang dengar ucapan tersebut. Dan ketika itulah disebutkan tentang dasar-dasar baru universiti. Tetapi Alhamdulillah kita setiap bulan ada perhimpunan. Dan saya hendak kalau boleh kita meraihkan adanya majlis ini. Dengan cara meluangkan masa, kira-kira satu jam setengah. Satu jam saya tak jaminlah, satu jam setengah. Untuk sama-sama kita pada hari tertentu untuk bersama. Dan pada asalnya kita merancang untuk mengadakan majlis ini di Kuala Lumpur pada minggu lalu. Pada 2 Februari. Sebab pada petang itu ada majlis yang melibatkan ramai pegawai kanan universiti di Kuala Lumpur iaitu pelancaran Uh, biasiswa endowment Yang Alhamdulillah mendapat liputan yang meluas Tetapi disebabkan oleh rakan-rakan kita di Kuala Lumpur Mengambil peluang cuti panjang Satu hari bulan ialah hari wilayah persekutuan Dan dua hari bulan di Kuala Lumpur Biasanya orang ambil cuti Dan rakan-rakan kita di Kuala Lumpur itu Baru pulang keletihan daripada bercuti ya? Cuti panjang Ada yang bawa balik daripada jauh, daripada utara ya? uh, Kesesakan lalu lintas yang menyebabkan mereka sampai dan nampaknya keletihan lah tu. Ya. Jadi kita meraihkan mereka dan insya Allah pada masa yang akan datang kita akan adakan malis perimpunan musim um, awal tahun awal bulan ini di, di Kuala Lumpur insya Allah. Uh, dalam perutusan tersebut ada halaman 46 ada teras strategi lima teras strategi yang disebutkan yang pertama sekali Entrepreneurial Research University Ini adalah tema universiti Kita nak jadikan tema Entrepreneurial Research University ini Sebagai kelainan kita berbanding dengan universiti lain Stimulating Entrepreneurial and Quality Learning Environment Dynamic Intellectual Ecosystem Organizational Development Cheerful, Healthy and Sustainable Campus Jadi hari ini saya nak sebutkan tentang dua perkara Iaitu tentang Entrepreneurial Research University dan Cheerful, Healthy and Sustainable Campus. Untuk makluman tuan-tuan, sekitar bulan Februari, ke, uh, April ke atas nanti kita akan dilawati oleh satu kumpulan auditor untuk melihat kesediaan kita menjadi universiti yang berautonomi. Autonomous University Status. Ini adalah khusus kepada universiti-universiti yang telah mendapat status RU. Rancangan kerajaan semua RU akan menjadi autonomous university. Apa maksud autonomous university? Keputusan-keputusan yang kita buat tak perlu lagi rujuk pada kementerian. Kementerian itu hanya dimaklumkan saja. Sebahagian besar keputusan itu dibuat di peringkat universiti. Di peringkat yang tertinggi iaitu lembaga pengarah universiti. So it's very important. Dan dalam autonomous universiti ini, kita nak memajukan satu konsep iaitu entrepreneurial research university untuk membolehkan UTM menjadi universiti yang bukan saja boleh bersaing tetapi juga dari segi keuangan mantap jadi sebab itulah saya mengambil tajuk ini dan saya harap tajuk ini dibincangkan di pelbagai peringkat, dekan-dekan pengarah-pengarah, timbalan-timbalan dekan, ketua-ketua timbalan -timbalan jabatan mesti faham tajuk ini, mesti masak tajuk ini, ya, kalau tak masak lagi panggil saya, saya akan bincangkan panggil TNC, kita akan bincangkan saya dah cakap tentang Entrepreneurial Research University on this occasion tiga kali masuk kali ini, saya ingat ya, sebab slide-slide saya saya baca selalu jadi saya harap tuan-tuan faham dan apa yang kita maksudkan. So, hari ini saya akan update sedikit tentang perkembangan universiti. This is entrepreneurial university and the third one is healthy and happy lifestyle di universiti. Ya. Yeah. Update kita yang pertama ialah launching of it's not UTM, eh, maaf. UTM endowment scholarship pada 2 Februari yang lalu. Uh, untuk makluman, dalam buku yang kita tulis tentang perutusan itu, pada akhir tahun 31 hari bulan Disember 2010, jumlah yang terkumpul dalam endowment kita ialah 3.58 juta. Tetapi pada dua hari bulan yang lepas, jumlah yang terkumpul ialah 5.4 juta. Satu tepukan gemuruh. Ini adalah satu kejayaan besar. Maknanya dalam masa satu bulan, kita telah kumpul 2 juta. 2 million able to collect. Dan ramai lagi orang yang akan beri sumbangan yang masih belum bagi sumbangan. Termasuklah dari segi sektor, daripada pihak korporat. Dan insya Allah dalam minggu ini dan minggu yang akan datang, saya, TNC dan beberapa orang pegawai kanan universiti akan berjumpa dengan pelbagai pihak untuk membincangkan tentang konsep yang kita kemukakan iaitu package menara endowment. Ya? Jadi maknanya setiap ruang di universiti ini kita akan cari sponsor nama bilik, nama dewan, nama bangunan dan seumpamanya. Dan setiap nama tu ada jumlahnya, ada wang yang diperuntukkan yang membolehkan mereka mendapat nama tersebut. Saya selalu sebutkan C07 tak bermakna apa-apa kepada kita. Tetapi C07 itu sangat bermakna kalau nama bangunan itu ialah IJM Tower. Ya, dan kita akan charge IJM for that matter 5 juta. Ya, gunakan nama. Tak ada apa-apa, kita chatlah sikit, ya. Eh? Puan Syarifah kita belilah cat 10 kotak, uh, 10 tong. Cat dia nak color apa? Dia nak color merah, kita merahkan color dia. Kita baikilah toilet sikit, mungkin kita spend about uh, 20,000, 30,000. Cantikkan bangunan tu, tukar nama, then we get 5 million. This is what we are trying, trying to do. And I am doing this almost on daily basis. Tuan-tuan boleh pergi kepada website kita. Tuan-tuan boleh dapatkan uh, prospectus itu daripada pejabat saya saya akan pastikan yang projek ini adalah projek yang mendapat uh, keutamaan universiti dan insya Allah kita akan beri pelbagai insentif. Kepada mereka yang boleh dapat satu seratus ribu, kita akan bagi insentif dalam bentuk 10% dalam bentuk kemudahan. Bukan untuk duit, eh? sebab orang dah bagi kita duit, kita tak boleh bagi orang lain. Sebab this is endowment. We are going to return back those who can ensure or help us to get 100,000 onwards. Ya, jadi kita akan bagilah 10,000 dalam bentuk GOP ini. ya, dalam bentuk lah, yang lain-lain. Ha, pergi kursus dan seumpamanya. Then I met a student, postgraduate student pada 30 Disember yang lalu di sini. Dan ini sangat penting tuan-tuan, bilangan pelajar kita yang datang pada tahun ini sangat tinggi ya, dan nampaknya semakin bertambah disebabkan oleh adanya biasiswa yang kita tawarkan disebabkan oleh adanya skim zamalah yang kita tawarkan jadi bagi saya dan bagi uh, apa tu, pihak pengurusan kita mengharapkan semua staf daripada kerani daripada yang bawah pada kerani sampailah kepada pensyarah profesor dekan kita mesti ambil maklum tentang perkara ni kalaulah anda graduate senang satu kelas seorang pensyarah datang mengajar 60 orang, 70 orang. Tetapi undergraduate dia tailor made. Dia customize. Setiap orang ada topiknya sendiri, ada keperluannya sendiri. So please help us to make sure that the presence of postgraduates in UTM will be a successful venture. Kita tak nak nanti ada student keluar daripada UTM disebabkan oleh tak cukup kemudahan. Disebabkan oleh kurangnya support daripada pensyarah, kurangnya support daripada technician, kurangnya support daripada segala pihak tak boleh jangan sebabkan oleh isu itu ya kalau mereka tak baik dari segi akademik itu tak apa tapi kalaulah disebabkan oleh isu-isu lain saya fikir itu satu perkara yang sangat uh, sangat mengaibkan saya juga nak maklumkan pada 14 Februari yang lalu 14 Februari ya eh? 14 Januari yang lalu 14 Februari cepat sangat ke depan eh 14 Januari yang lalu kita ada satu memorandum of understanding and visit by Qatar University. This is very big. Qatar University is the richest university in Middle East. Ya, yeah? yang hadir itu yang uh, tanda tangan dengan saya ini ialah Profesor Sheikh Abdullah Al Misnad. Dia ni adalah uh, makcik kepada Prince Musa Al Misnad. Prince Musa ni ialah isteri Moza. Ini ialah isteri kedua kepada Emir Kuwait, uh, Emir Qatar dan dia juga adalah uh, board of directors Qatar Foundation. Qatar Foundation ni ada kira-kira 10 billion endowment. Ya, yeah? dan kita nak manfaatkan program kita dengan mereka ini untuk uh, menyaring sedikit endowment yang ada di Qatar Foundation. Dan bersama beliau ini adalah Syekh Profesor Syekh Jabur Al-Sari. Ini adalah adik-beradik dengan uh, Amir Kuwait. Yeah? So these are the people Uh, visiting us at the moment. Dalam buku yang saya sebutkan dalam perutusan itu, saya sebutkan sekarang ini banyak orang datang ke UTM. Dan kita nak pastikan kehadiran mereka ini adalah kehadiran yang strategik. Kehadiran yang membawa banyak kebaikan bukan sahaja kepada mereka tetapi juga kepada kita. Mereka nak belajar kepada kita, kita ajar. Mereka nak pertolongan kepada kita, kita tolong. Dan kita nak sedikit tolongan daripada mereka. Kita nak funding. Kita nak pelbagai perkara-perkara yang melibatkan networking dengan mereka. Jadi this is very important. So in the future, we are expecting a lot of our staff going to Qatar. Ya. Yeah? Dulu tak ada staff kita pergi ke Madinah, sekarang ni station kat Madinah. Kalau tuan-tuan pergi umrah atau pergi haji, sat kalau tuan-tuan adalah profesor UTM lah, kalau tak profesor saya tak tahu. Tuan-tuan ada satu tanggungjawab lain, iaitu bagi kuliah kepada Universiti Taibah. Ya. Yeah? Saya Profesor Syahrin, hari-hari semasa dia pergi haji itu pergi ke Taibah University. Saya kata Syahrin ni nak pergi buat nak pergi buat haji ke nak pergi mengajar kat Taibah University? Because they thought that all UTM staff are connected to Taibah University. They will call you, your, the car will be in front of your hotel taking you to the to the university. So this is the situation yang kita nak create. Supaya so, setiap orang rasa we are part of UTM. We are part of the networking of UTM. Bukan hanya networking naik net chancellor. Bukan hanya networking pengarah pengantarabangsaan tetapi networking semua ya batu kalau tuan-tuan tak nak dibuat apa-apa pergi umrah jangan bagi tahu saya ya, kalau bagi tahu saya saya akan bagi tahu orang di di Taibah University kita ada seorang profesor tengah buat umrah sekarang ni go go eh sebab saya pengalaman saya masa umrah saya pada Ramadan yang lepas saya sepatutnya buka puasa di Masjid Nabawi mereka no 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 come to my house you must come must come ya? mesti hadir So, malam ni kalau tak dapat makan rumah saya, uh, sahur rumah saya, ya yeah? dan akhirnya saya bersahur rumah orang satu rumah ke satu rumah. So this is the Arab culture that we have to appreciate. Yeah? Alhamdulillah. Saya juga pergi ke Libya. This is uh, uh, Minister of Higher Education Libya dan kita ada uh, projek yang besar dengan Libya uh, dalam bioteknologi dan insya Allah saya fikir uh, Profesor Hisham, Profesor Ramlan, Profesor Roji Uh, going to involve many others in this yeah. dia akan hantar 20 orang buat PhD dengan kita dalam pelbagai bidang not only on biotechnology but research by uh, this center yeah. uh, okay. ini quite exciting saya telah uh, uh, mengiringi keberangkatan uh, Dulia Mahamulia Raja Zaris untuk melawat uh, mangsa banjir di Pagoh Uh, ini Raja Tariz lah, she was very happy yeah. uh, naik boat ini saya, kalau apa-apa hal saya kena selamatkan lah yeah. <laughs> jadi dia melawat sebagai uh, Dulia Mahamulia uh, dan at same time Chancellor of UTM sebab tu ramai staff universiti yang lah hadir pada hari itu uh, ok, uh, banyak lagi Okay, apa yang saya nak sebutkan di sini kita kena buat satu inisiatif besar tentang banjir di johor ya selepas ini saya akan mengendalikan satu group tentang banjir di johor